sedap apa macam malam ke? Mak puasa? Puasa? Puasa. Mak nak telur ni sikit? Mari kita cuba telur rebus Jack and Jill. Banyak kan. Kau pakai duit lah nak kena makan ni. Kau duit keluar, duit keluar. Kira lah makan dulu lah. Okay, mari kita makan telur Jack and Jill. Ini yang normal. Itu perbezaan dia saiz. Tak ada beza sangat, kecil sikit je lah.